Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua . Okay, hari ini cikgu berbengkel bersama beberapa orang pelajar lah. Okay, daripada seluruh negeri Pahang sebenarnya. Luar Pahang pun ada, daripada Kedah pun ada. Okay. So, first kali kita tengok format SPM lah. Format SPM. So format SPM ni pelajar kena tahulah. Okay, format dia dah berubah. So dia ada bahagian, tiga bahagian. Bahagian A, bahagian B dan bahagian C. So bahagian C ni jawab salah satu soalan. Okay, untuk bahagian C merangkumi semua topik lah. Okay, dia terbahagi kepada tiga bahagian lah, tiga bahagian. Dia ada soalan bahagian A, bahagian B dan bahagian C . Okay, so hari ni cikgu nak bincang empat tajuk lah. Empat tajuk yang cikgu pilih. Okay, kita pergi kepada tajuk yang pertama. Okay, tajuk yang pertama ni tajuk mudah . Graf jarak. So kita ada dua graf. Sebelum tu cikgu recall balik lah. Cikgu recall balik apa yang pelajar perlu tahulah. Okey, ni bahagian A . Soalan kertas 2 bahagian A ni dia markah dia 2 hingga 5 saja. So dia ada 10 soalan. Okey, markah dia sikit je 2 hingga 5. So markah 6 hingga 12 dia akan masuk bahagian B dan bahagian C lah. Okey, first kali kita tengok graf. So tengok graf . Graf ni ada 2 lah. Okey, graf jarak masa dengan graf laju masa. Okey, pelajar, first kali bila kita dapat soalan . First kali bila kita dapat soalan, kita lukis dululah. Cikgu rekod balik. So kita lukis dulu graf. So graf pertama jarak, okey, melawan masa. Okey, so kecerunan dekat sini menunjukkan, cikgu nak respon pelajar, menunjukkan apa? Kalau jarak bagi masa, boleh respon tak? Menunjukkan laju . Menunjukkan laju. Ataupun laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Okey. So ada serta-serta soalan dia tanya berapa laju. Ada setengah soalan dia tanya. Okey. Kita tengok definisi dia dulu . Definisi dia, apa dia laju? Laju ni kadar perubahan jarak. So pelajar kena tahu apa sahaja dibahagi dengan masa mesti ada perkataan kadar lah. Kadar perubahan jarak. So kalau soalan tu tanya kadar perubahan jarak, bermakna dia tanya laju lah. Yang ni pelajar kena tahu. Okey, lagi satu, hati-hati dengan unit . Hati-hati dengan unit. So macam ni soalan dia, jarak dia kilometer per dengan minit. So soalan dia tanya nak jawapan kilometer per jam. So pelajar kena tukar lah, kena tukar minit kepada jam. Okey, ni graf yang pertama pelajar belajar. Okey, graf yang kedua cikgu conteng dekat sebelah . Graf yang kedua pelajar belajar, laju bahagi dengan masa. Laju bahagi dengan masa. Okey, so kecerunan dekat sini menunjukkan pecutan. Okey, pecutan ataupun kalau formula dia, pecutan sama dengan laju bahagi dengan masa lah. Okey, tadi cikgu cerita kan apa sahaja dibahagi dengan masa mesti ada perkataan kadar. So kadar perubahan laju. Kalau kadar perubahan laju dia nak pecutan. Kalau kadar perubahan jarak dia nak laju. So yang ni pelajar kena take note benda ni. Okey, so bahan cikgu bagi semalam boleh print, boleh conteng lah. Okey, kalau nak conteng boleh conteng, kalau nak screenshot boleh screenshot, tak ada masalah. Okey, so dua graf saja pelajar belajar. So apa membezakan graf jarak masa dengan laju masa adalah luas di bawah graf kat sinilah. So luas graf. Okey, luas ni adalah jarak . Jarak. So pelajar kena take note benda tu. Okey, so kita jawab soalan yang pertama . Jawab soalan yang pertama. So cikgu dah cerita detail dah ni. Okey, kita jawab. So kita baca soalan dulu.
Okey, rajah 1 menunjukkan pergerakan Puan Harizah. So, Puan Harizah dari rumahnya ke sekolah dengan menaiki kereta. Okey, Puan Harizah daripada rumah dia, dia pergi ke sekolah kat sini lah. Okey, dia singgah sebentar di Taska. So, ni kat sini dia singgah sekejap di Taska. Okey, untuk menghantar anaknya ke Taska sebelum meneruskan perjalanannya ke sekolah. So, dia sampai ke Taska, dia berhenti sekejap. So, dia berhenti berapa lama dekat sini? Pelajar, respon sikit. Berapa lama dia berhenti kat sini? 8 minit. So, pelajar tahu kat sini 8 minit. Senangnya, dia berhenti 8 minit sebab you need a minute. So, dia meneruskan perjalanan dia ke sinilah. Okey, soalan dia yang pertama. Soalan, nyatakan tempoh masa dalam minit Puan Harizah berhenti di Taska. So, dekat sini 8 minit. So, satu markah. Satu markah. Okey, pelajar akan jawab macam ni lah. A sama dengan 18, tolak dengan 10. So, pelajar akan dapat 8 minit. Simple je. So, settle. Patutnya jawab di ruang jawapan lah. Tapi cikgu tunjuk nak menunjukkan gambar dekat sini. Okey, unit tak tulis tak apa Unit tak tulis tak apa. Tapi better pelajar tulis lah. Okey, soalan yang kedua. Hitungkan purata laju. Okey, dalam kilometer per jam. Okey, kita tengok soalan dekat sini. The trick pelajar The trick pelajar. Kat sini dia bagi kilometer per minit. Tapi kat sini dia nak kilometer per jam. So, minit ni semua ni kena tukar kepada jam. Okey, dia nak purata laju. So, kita tahu laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. So, kalau nak purata, kalau dia tambah perkataan purata dekat sini. Purata laju. Okey, mesti sama dengan jumlah jarak lah. Jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa. So, dekat sini. Okey. So, berapa jumlah jarak dia? So, kita tengok kat sini. Daripada rumah, dia pergi ke sekolah. Berapa jarak dia? 13. So, 13 kilometer lah. 13 kilometer. Okey. Bahagi dengan jumlah masa. So, masa dia 30 minit. So, 30 minit nak tukar kepada jam. Pelajar, 30 bahagi dengan 60. Okey, pelajar boleh tekan kalkulator. Berapa jawapan dia? Dekat sini ni jam ni jam. So, kalau cikgu tekan kalkulator sekejap. Okey, 30 bahagi dengan 60 kan yang bawah ni. So, kita settle yang ni dulu, 0.5. Okey, lepas tu kita tekan kalkulator, 13 bahagi dengan jawapan tadi bahagi dengan answer tadi 0.5 tadi. So, pelajar akan dapat 26. So, dekat sini jawapan dia 26. Okey, 26 kilometer per jam. Jam ni buat naik atas So, jam negatif 1. So, settle dekat sini. Boleh, setakat ni boleh tak pelajar? Boleh follow tak? Hello? Boleh follow Okey, so dekat dekat sini satu markah Tadi ni satu markah. Okey, dekat sini dua markah. Dua markah ni datang daripada mana? First kali pelajar masuk saja. Ni formula ni diberi semasa periksa. Dia bagi laju sama dengan jarak bahagi masa jelah. Dia tak adalah bagi purata. So pelajar tahu ada perkataan purata mesti ada perkataan jumlah. So just masukkan nilai satu markah. So, jawapan akhir dia satu markah. Okey, clear soalan yang pertama Okey, so kita pergi kepada soalan yang kedua. Soalan yang kedua. So, soalan yang kedua ni graf apa ni? Kelas. Jarak. Jarak melawan masa. So, jarak masa. Pelajar take note dekat sini Pelajar. Okey, jarak melawan masa. So, kecerunan dekat sini menunjukkan laju. So, pelajar tahu dah. So, laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Biasakan macam ni Okey, so kita baru kita baca soalan. Tengok graf. Okey, tulis nota yang perlu ada.
Lepas tu baru kita baca soalan eh. Okey, Encik Fawaz menjadikan berbasikal sebagai aktiviti hujung minggu. Okey, rajah 2 menunjukkan graf jarak masa perjalanan Encik Fawaz berbasikal dari rumahnya ke Pekan. So ni dia daripada rumah dia dia pergi Pekan. Okey, beliau berehat sebentar sebelum kembali ke rumahnya. So dia berehat dekat sini. Okey, lepas tu dia patah balik ke rumah dia lah. So berapa lama dia berehat kat sini? Pelajar, berapa lama? 10 eh. So 25 tolak dengan 15. So 10. 10 apa ni? 10 minit. So kita take note dulu. Okey, soalan yang pertama, hitung laju. Okey, soalan yang pertama ni hitung laju kilometer per jam. Ha, dekat sini dia trick pelajar lagi. Okey, dia nak laju kilometer per jam Cik, pergerakan Cik Fawaz dari rumahnya ke Pekan. So daripada rumah dia ke Pekan. So kita tahu. So cikgu jawab kat sebelah eh. Laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. So jarak dia kita tahu dekat sini ke sini jarak dia 10 kilometer lah. Okey, per dengan, so kat sini dia bagi 15 minit. So tukar kepada jam. So 15 bahagi dengan 60. Senang je. Okey, tekan kalkulator seperti biasa. Okey. So 15 bahagi dengan 60. Okey. Eh, pelajar nampak kalkulator cikgu? Nampak eh? Okey. So 15 bahagi dengan 60, kita dapat 0.25. Okey, 10 bahagi dengan jawapan tadi, answer tadi. So pelajar akan dapat 40 lah. Okey, jawapan dia 40 kilometer per jam. So jam negatif 1 eh. So settle dekat sini. Okey, sekejap cikgu nak admit jap. Settle dekat sini eh. Kat sini berapa markah ni? 2 markah. Okey, cikgu dah cerita tadi eh, 2 markah. Markah yang pertama kita dapat daripada formula eh. Kita masuk nilai. So dekat sini 1 markah. So jawapan akhir dia 1 markah. Okey, 2 markah eh. Okey, pelajar make sure eh, pelajar tukar unit. So kalau pelajar tak tukar unit, pelajar akan dapat 0 markah dekat sini. Eh, tak ada nilai pun. Sebab dia nak kemahiran awak tukar unit tu dia nak. Okey, soalan yang kedua, B. Huraikan pergerakan. Okey, ni contoh soalan KSSM eh. Contoh soalan KSSM, dia nak pelajar huraikan pergerakan. So macam mana kita nak huraikan pergerakan? Cik Fawaz dari Pekan ke rumahnya. Ni daripada Pekan ke rumah dia. Macam mana kita nak huraikan? Apa point yang pertama kita boleh cerita dekat sini? Boleh. Okey, kita cerita berkaitan dengan laju dia boleh. Laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Boleh. Okey, jadi kita kira dululah. Okey, jarak bahagi masa. So jarak dia kat sini 10, masa dia kat sini berapa minit ni? 25 minit eh. Jadi 25 per dengan 60. Okey, so pelajar dapat berapa point dia kat sini? Okey, cikgu buat merah pula. Okey. So 25 bahagi dengan 60. Okey, 0.4. Lepas tu kita 10 bahagi dengan, okey, jawapan kita tadi eh, kita call balik. So dapat 24. So dekat sini 24 kilometer per jam. So kita ni point yang pertama. Ni point yang pertama eh. Ni baru 1 markah. Okey, point yang kedua, apa yang kita boleh cerita? Apa yang kita boleh cerita berkaitan kat sini? Boleh cerita jarak tak? Boleh eh. Jarak antara Pekan ke rumah Encik Fawaz. Okey. Sejauh 10 kilometer. Tu point dia juga. Okey, selain daripada tu pelajar boleh highlight juga perjalanan daripada Pekan ke rumah
selama 25, mengambil masa selama 25 minit. So kat sini dia nak dua markah, mesti highlight dua lah. So poin yang kedua, pelajar boleh highlight perjalanan lah. Perjalanan, okay, dari pekan ke rumah, ke rumahnya, ke rumahnya ialah 25 minit. 25 minit. Okay, so settle dekat sini. Point dia satu markah juga. Boleh pelajar? Boleh follow cikgu tak? Boleh, eh? Mudah je. Mudah je untuk soalan ni. Okey, untuk soalan ni, lagi satu, eh, untuk soalan ni, pelajar perlu ada kemahiran melukis graf. Ha, ni penting. Okey, sebab pelajar dah belajar sebenarnya tajuk ni di tingkatan 2, pelajar dah belajar dalam sains, pelajar yang ambil fizik dah belajar dah dalam graf, gerakan linear, so dah belajar dah. Okey, yang ni kita sambung matematik ni, kita sambung. Sambungan sahaja, eh. Okey, so kita sambung dengan soalan yang ketiga. Okey. Kita tengok, eh, pergerakan suatu zarah bagi tempoh masa tertentu digambarkan oleh persamaan. So dia bagi dekat sini persamaan S sama dengan 10T tambah 20. Okey, sekejap, eh. Okey. Jadi lengkapkan zarah 3, lengkapkan jadual 3 bagi zarah tersebut di ruang jawapan. So dekat sini kita penuhkan, dia senang je kan. Kat atas tu 0, 1, 2, 3, 4, 5, kat bawah ni 20, 30, 40. Okey, kat sini mestilah 50, betul? So 50, 60 dan 70. So dekat sini pelajar akan dapat satu markah. Kat sini satu markah, eh. Okey. So yang kedua, seterusnya dia minta kita lukis graf lah. Pada ruang jawapan, lukis graf jarak masa untuk mewakilkan gerakan zarah tersebut. So dekat sini kita highlight dia. Dekat sini kita highlight, eh. Okey, kalau kita plot lah. Okey, dekat sini masa, dekat sini jarak, eh, 0, 20. So pelajar plot. Okey, mesti plot pangkah, eh, untuk graf, eh, tak nak bulat-bulat macam ni, tak nak. Okey, mesti pangkah. Okey, 1, 30. Okey, pelajar plot 2, 40. Okey, 3, 50 dan 4, 60, 5, 70. So dekat sini pelajar mesti guna pembaris lah. Mesti guna pembaris. So highlight kat sini. Okey, pelajar plot saja satu markah. Pelajar sambungkan dia satu markah. So dekat sini dua markah. Mudah je. Okey, eh. Okey, okay. Cikgu pergi bahagian B dulu. Okey, bahagian B sebelum kita pergi ke tajuk lain lah. Okey. So bahagian B, markah dia antara 5 hingga 9. Okey, 5 hingga 9, eh. Okey, so kita tengok dekat sini ni graf apa ni pelajar? Jarak melawan masa. So pelajar take note jarak melawan masa. Okey, so mesti buat macam ni lah. Okey, so kecerunan dekat sini menunjukkan laju lah. Okey, laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. So yang ni kena tahu. Okey, selain daripada tu boleh guna formula kecerunan juga, eh. Kecerunan. So titik kat sini, titik kat sini. So kita boleh guna formula kecerunan tu. M sama dengan Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. Boleh juga. Yang ni boleh guna juga, eh. Okey, so kita tengok soalan dia. Okey, kita dah kenal pasti graf. So kat sini kilometer per minit. Tengok unit dulu, eh. Kilometer per minit. Okey. So kita tengok graf jarak masa dalam darjah 4 menunjukkan pergerakan kereta Aznizam. Okey, dari Kuala Penyu ke Kota Kinabalu melalui Beaufort. So kat sini daripada Kuala Penyu kat sini.
So dia pergi ke Kota Kinabalu dekat sini. So dia lalu Beaufort, bermakna dia berehat sekejap Beaufort dekat sini. Okay, dia berehat berapa minit ni? Kat sini 70, 40, so 30 minit. Okay, dia berhenti kat Beaufort cerita dia. Okay, huraikan pergerakan kereta dari minit 40 hingga 70. Okay, boleh huraikan tak? Minit 40 hingga 70. Pergerakan kereta tu. Macam mana kita nak huraikan? Hello? Anak murid cikgu ada lagi eh? Ha, senyap je. Boleh respon tak? Mana kita cari laju ke kat sini? So antara minit minit 40 hingga 70 tu. Kereta tu sedang berhenti berehat eh. Biasa kalau dalam fizik ke dalam sains ke kereta tu sedang berehat dah ataupun kereta tu berhenti. So kereta berhenti. Senang je. Okey, ingat bila huraikan mesti ada kalau satu markah satu point lah. Okey, kalau dua markah dua point. Okey, kereta tu berhenti. Okey, soalan yang kedua. Hitung kadar perubahan jarak. Okey, apa dia kadar perubahan jarak? Tadi cikgu cerita tadi. Kadar perubahan jarak apa dia? Apa-apa saja dibahagi dengan masa, mesti ada perkataan kadar perubahan jarak. Bermakna dia cari apa ni? Laju. Dia nak laju dah. Tapi dia tak tulis kat sini hitung laju. Dia tulis hitung kadar perubahan jarak. Okey, kilometer per jam. Pergerakan kereta Az Nizam dari Kuala Penyu ke Beaufort. So kita nak cari kat sini lah. Okay, kita nak cari laju dekat sini. So cikgu kira dekat sebelah eh. So laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. So dekat sini masa dia nak kilometer per jam. So kat sini mesti tukar lah. Okay, so jarak dia 40, masa dia 40. Kat sini eh. Kota ke apa? Kuala Penyu ke Beaufort. Sini ke sinilah. So 40 bahagi dengan okay, 40 per bahagi dengan 60 lah. Yang ni kita tukar kepada jam. So kita tekan kalkulator seperti biasa. Okay, 40 bahagi dengan 60. Tukar dulu kat bawah. Siap-siap 0.66. Okay, 40 bahagi dengan jawapan kita tadi. So kita akan dapat jawapan dia 60. So 60 kilometer per jam. Okey, kalau cikgu ada mistake kat mana-mana, tolong maklum pada cikgu eh. Tolong maklum. So kat sini masuk nilai satu markah, jawapan dia satu markah. So mudah je kan? Mudah tak belajar? Boleh boleh follow cikgu? Boleh eh? Okey, so soalan C. Okey, jika kelajuan kereta Az Nizam daripada Beaufort ke Kota Kinabalu. So daripada Beaufort, sekarang ni kelajuan kereta dia daripada sini. Cikgu conteng warna hijau lah. Okey, daripada sini. Okey. Dari kelajuan kereta daripada Beaufort ke Kota Kinabalu ke sinilah. So dia dah bagi pada kita kelajuan kereta tu. Dia bagi pada kita tak nampak sangat ni warna ni. Okey, 75 km per jam. Okey, dia dah bagi dah kecerunan dekat sini. So, cari nilai T. Boleh cari tak nilai T? Boleh cari tak nilai T? So dia dah bagi kat sini. Kita just masuk dalam formula je kan. So cikgu buat kat ruang bawah ni lah. Okay. Kita tahu laju sama dengan jarak jarak bahagi dengan masa. Okay. So sekarang ni laju dia dah bagi pada kita. Laju dia dah bagi 75.
Okey, so dia bagi kat sini 75 kilometer per jam eh. Kilometer per jam sama dengan jarak. So jarak daripada sini ke sini berapa jarak dia? Belajar berapa jarak dia sini ke sini? 135 tolak dengan 40. Betul eh? 135 tolak dengan 40. So kita dapat jarak dia lah. 135 tolak dengan 40 bahagi dengan berapa masa dia? So masa dekat sini berapa? T tolak dengan 70. Tapi 70 ni dalam minit ni. Ni jawapan dia dah kilometer per jam. So yang ni pun kena tukar dalam jam. So 70 tukar kepada jam. Dia respon, boleh tekan kalkulator. 70 nak tukar kepada jam. 70 bahagi dengan 60 dapat berapa? Jangan cikgu seorang je eh. Cikgu takut kan tiba-tiba loss nanti. Loss connection bagi tahu eh 1.167. So dekat sini 1.167 lah. Okey, so T tolak dengan nilai ni eh. So T tolak dengan 1.167. So boleh follow cikgu kat sini. Hello. Boleh eh? So boleh cari tak nilai T? Boleh cari? So 135 tolak 40 dapat apa? Kat sini dapat apa? 9.95. Betul? So yang ni matematik mudah, bawa naik atas lah. Bawa naik atas, yang ni bawa turun bawah. So kita akan dapat T tolak 1.167 sama dengan 95. Kat sini 95 kan. Okey, bahagi dengan yang ni buat turun bawah 75. So 95 bahagi dengan 75. So tekan kalkulator je eh. Membahagi dengan 75. Okey, so pelajar akan dapat 1.267. Okey, 1.267. So kat sini T ni negatif kan, buat data sebelah jadi tambah 1.167. So kita tambah je lah jawapan dia. So T 1.267 tambah dengan 1.167. So pelajar akan dapat 2.433 eh. 2.433. So settle dekat sini. Dia nak nilai T eh, dia nak nilai T. So dekat sini berapa markah? 3 markah. So 3 markah tu datang daripada mana? Okay, first kali eh, kita ada formula, kita masuk nilai. Ha, ni penting pelajar. Ada formula ni, kita masuk nilai dia. Ni kat sini saja 1 markah. Okay, so ada jalan cerita dia ni. Ni jalan cerita dia eh. Calculation ni 1 markah. Jawapan akhir 1 markah. Tapi ni dalam jam eh. Ni dalam jam. So logik tak? Logik eh. So kalau kat sini 1.167. So kat sini kita dapat tadi kita tambah 2.433. So logik dekat situ. Boleh, boleh follow cikgu lagi eh. Okay, so kita dah setengah jam. So kita dah habis tajuk untuk graf masa. So kita nak bincang lagi satu boleh? Bincang lagi satu lah. Okay, untuk lebih pelajar faham eh. Okay, ni kita sentuh graf jarak masa saja eh. Okay, sebenarnya soalan dia banyak ni. Pelajar boleh jawab. Okay, pelajar boleh snap dan telegram cikgu dalam grup cikgu tu. So cikgu akan respon lah. Cikgu akan cuba respon. So yang ni cikgu nak jawab soalan nombor 5 dulu. Ringkas je. Okay, so kita ada graf apa? Jarak, jarak masa. So pelajar take note jarak masa. Cikgu mesti tulis macam ni. Okay, jarak masa. So kecerunan dekat sini menunjukkan laju. So pelajar tahu
Okey. So dekat sini nampak ni kilometer per minit. Semua dia bagi kilometer per minit. Kalau dia bagi kilometer per jam, terus kira je. Okey, kita tengok soalan eh. Kalau soalan dia nak meter per minit, pelajar kena tukarlah kilometer kepada meter. Depend pada soalan. Okey, ni kita tengok soalan dia eh. Raja 5 menunjukkan graf jarak masa bagi perjalanan teksi yang dinaiki oleh Rachel dan motokar yang dinaiki oleh Muti. So Muti naik motor, Rachel naik teksi. So point dekat situ. Okey, so kita tengok kat sini. A, B, C, D mewakili perjalanan teksi yang dinaiki oleh Rachel. Mana A, B, C, D? So A, B, C, D. So yang ni teksi eh. Yang ni teksi. Okey. So pelajar take note dulu. Kat situ teksi. Okey, lepas tu dia bagi apa lagi? Dari bandar P ke bandar Q. Okey, FG ni mewakili perjalanan motokar lah. FG ni motokar yang dinaiki oleh Murti. Ni motor. Okey, pelajar take note dulu eh. Okey. Seterusnya, soalan dia Murti dari bandar Q ke P. Kedua-dua kenderaan bergerak pada masa yang sama melalui jalan yang sama. Okey, so dia serentak lah, dia jalan. Okey, jika perjalanan teksi dan motokar bermula 9 pagi. Okey, nyatakan masa kedua-dua kenderaan itu bertemu. So dia start kat sini 9 pagi. Ni 9 am. So waktu bila dia bertemu, pelajar? Pukul berapa dia jumpa? 9.40. Senang je soalan ni kan. So 9.40 am. So settle eh. Okay, cuba adjust sikit. Okay, 9.40. Okay, soalan yang kedua. Sebab dia satu markah kan, dia satu markah, dia soalan direct je. Okay, aku tak boleh tekan. Okay, so dekat sini satu markah eh. So satu markah. Okay, make sure pelajar jawab di ruang jawapan lah. Di ruang jawapan. So dia akan spend ruang jawapan eh. Okay, B, huraikan pergerakan teksi yang dinaiki oleh Rachel tempoh 40 minit yang pertama. Okay, dia nak kita huraikan. So berapa markah? 2 markah. Okay, huraikan pergerakan teksi. So kat sini kita nak huraikan untuk 40 minit yang pertama teksi ni. Apa yang kita boleh cerita? Cikgu nak awak huraikan. Okey, poin yang pertama. Poin yang pertama untuk tempoh 40 minit ni, boleh tak kita kata teksi bergerak sejauh 48 km dalam tempoh 40 minit. Boleh eh? Okey, maksudnya pelajar boleh tulislah kat sini. Okey, teksi bergerak sejauh 48 km dalam tempoh 40 minit lah. 40 minit. Okey, ni poin yang pertama. Okey, ni markah yang pertama eh. Poin yang kedua, kita kira laju dia. So kita kira laju dia eh. So cikgu kira sikit kat sini. Laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. So jarak dia 48, masa dia 40 minit. Mesti tukar kepada jam. 40 bahagi dengan 60. So pelajar boleh tekan kalkulator dekat situ. So dekat sini pelajar akan dapat 40 bahagi dengan 60. Okay, so kita dapat 0.66. So 48 bahagi dengan jawapan kita tadi, answer ni kita panggil dia balik eh. So kita akan dapat 72. So 72 km per jam. Per jam eh. So dekat sini satu markah lah. Dekat sini satu markah. Penting tu. Okey. So yang seterusnya, kadar perubahan jarak. Apa maksud kadar perubahan jarak, pelajar? Dia nak apa dekat sini? Kadar perubahan jarak. Dia nak apa dekat sini?
laju kan. Okey, teksi ada naik kereta dalam tempoh 120. Okey, 120 minit. So 120 minit tu kat sinilah teksi tu. So dia nak berapa laju dia. So mestilah jumlah jarak okey bahagi dengan jumlah jumlah masa. Okey, so jarak teksi tu kat sini ke sini berapa? 120 km eh. So dekat sini pelajar kiralah seperti biasa. 120 bahagi dengan okey masa mesti tukar kepada minit lah. 120 bahagi dengan 60. So kat sini 120 bagi 60 dapat 2. So 120 bagi 2, so 60 km per jam. Ni jam negatif 1 mesti betul lah, unit mesti betul lah. Okay, kalau pelajar tulis unit. So dekat sini berapa markah kat sini? Pelajar, ada respon eh? So 3 markah kat situ. Okey, so bila 3 markah mesti ada 3 poin. Kat mana datangnya 3 poin tu? So kita tukar unit 1 markah, masukkan nilai 1 markah, jawapan dia 1 markah. So dekat sini 3 markah. Okey, poin dekat sini 3 markah eh. So 1, 2 dan 3 jawapan akhir. Okey, so last sekali untuk tajuk ni, cari purata laju. Pelajar masih dengan cikgu? Masih dengan cikgu ke? Ada eh? Ada. Okey. So yang ni purata laju. Purata laju kita cerita kemudianlah. So habis untuk tajuk ni eh. Okey, yang paling penting sekali pelajar tahu, bahagian A tu 2 hingga 5 markah. Bahagian soalan bahagian B 5 hingga 9 markah. So mesti take note macam nilah. Okey. So sebenarnya yang ni adalah tajuk lama ni, tajuk lama untuk KSSM pun ada tajuk ni. Okey, cuma dia tambah sikit lah. Dia tambah sikit. Kalau dia nak keluar bahagian A, dia jadikan dia 3 markah. Kalau dia nak jadikan dia bahagian B, dia jadi 8 markah lah. So dia ada huraikan dekat sini eh. Okey, dulu tak ada tukar-tukar unit ni. Simple je dulu soalan. So sekarang ni dah ada tukar unit eh. Okey, so kita settle tajuk kita yang pertama. So kita pergi kepada tajuk yang kedua lah. So kita sambung eh, kita sambung dengan soalan set. Okey, nanti yang last sekali nanti baru cikgu nak masuk kepada soalan bulatan. Okey, soalan bulatan sekarang dia ada soalan kebat dah. Okey, kita tengok soalan kebat dia macam mana. Okey, set pun ada soalan kebat eh untuk soalan bahagian B. Okey, so kita tengok soalan set bahagian A. So 2 hingga 5 markah. Yang ni pelajar familiar tak dengan soalan ni? Cikgu besarkan sikit. Familiar tak dengan soalan ni? Kalau dia minta kita lorik P bersilang dengan Q. So dekat sekolah belajar macam mana eh? P bersilang dengan Q. Okay, so biasanya eh, biasa kalau kita dapat soalan set, pelajar boleh bagi nombor ni. Okay, cikgu cerita dululah set. Set pelajar-pelajar 3 je lah. 3 benda eh. Yang pertama sekali ni lambang apa ni? Pelajar. Bersilang. Okey, bersilang eh. Ni kesatuan. Ingat lagi tak? Yang ketiga prime ni. Koma yang dekat atas tu. Prime ataupun pelengkap. Pelengkap. Cuma pelengkap. So pelengkap ataupun bukanlah bukan. Kalau biasa kita guna istilah bukanlah. Okey, so 3 je pelajar-pelajar sebenarnya untuk tajuk set ni. Okey, so kita tengok soalan yang pertama, biasakan dah jumpa saja soalan macam ni kita bagi nombor lah. Okey. So kita bagi nombor 1 2 3 4 5. Setiap ruang eh, setiap ruang ada nombor. So P. Soalan yang pertama tu A tu P bersilang dengan Q. So kita listkan dulu P. P ni berapa P? Pelajar nombor apa? 1 dan 2. So Q, Q kita ada 2 3 4. So Q yang besar ni eh.
So 2, 3, 4. So nombor berapa yang bersilang? Nombor berapa yang sama? 2. So kita lorek 2. So dekat sini satu markah. Okay, so settle soalan bahagian A, settle. Okay, soalan bahagian B. Okay, soalan B. B bersilang dengan Q prime union R, kesatuan R. Okay, seperti biasa kita selesaikan dalam kurungan. Dapat saja soalan, kita bagi nombor dulu. Jangan lupa setiap ruang ni ada nombor 1, 2, 3, 4, 5. So kita settle dalam kurungan dulu Q prime. Apa maksud Q prime? Apa maksud prime kat atas ni? Tadi cikgu cerita tadi Q prime yang bukan. Bukan Q. Maksudnya bukan Q. Ha, berapa nombor bukan Q? 1 dan 5. Okey, kesatuan. Kesatuan R. R berapa? R semua sinilah. R 4 dan 5. So kalau kesatuan kita list semualah. Kita list semua. So 1, 4 dan 5. Kita list semua ni masuk kesatuan. Okey, bersilang dengan P. So P berapa? P kita ada berapa? 1, 1, 2. So 1, 2. So nombor yang sama adalah 1. So kita lorek 1. Ha, ni jawapan dia . Cuba padam dulu. So kita lorek 1 lah. Okey, tadi 1, 2, 3, 4, 5. So jawapan dia adalah 1 lah. Okey, kat sini bahagian B ni panjang. Jalan cerita dia ni panjang lah. So kat sini dia 2 markah. Ha, ni 2 markah. Boleh? Boleh follow cikgu? Boleh . Okey. So sikit lagi untuk soalan set senang. Okey, gambar rajah van di ruang jawapan menunjukkan set A, set B untuk keadaan set semester dia A union B. Soalan dia lorekkan B prime. B prime. Apa maksud B prime? Apa maksud B prime? Ha, bukan B. Bila lorik bukan B, nak bagi nombor juga ke? Tak perlu tak perlu. Kalau bagi nombor kat sini 1, kat sini 2. A tu 1, B tu 2. Kalau bukan 2 mestilah 1 kan? Okey, kita lorik. Senang je soalan dia. Okey, so dekat sini 1 markah. Okey, soalan B kita settlekan dalam kurungan dulu . Soalan B. Okey. P kesatuan R bersilang dengan Q. So kita settle dalam kurungan dulu. Sebelum tu bagi nombor dulu 1, 2, 3, 4 dan 5. So P nombor berapa? P P nombor berapa pelajar? Garis 1, 2 dan 3. Kesatuan R kita ada R 3, 4. So kalau kesatuan semua sekali lah. 1, 2, 3 dan 4. Okay, so settle. Dalam kurungan tu settle. Okay, bersilang dengan Q. Bersilang dengan Q. So Q kita ada Q semualah. 2, 3, 4 dan 5. Bersilang ni nombor yang sama . Pelajar jangan lupa nombor yang sama. So kat sini 2, kat sini 3, kat sini 4. So 2, 3, 4. So lorilah 2, 3 dan 4. So dekat sini dia 2 markah. Ha, jangan lupa kat sini 2 markah. Okey, so settle. Satu lagi soalan. Satu lagi soalan. Okey, so mesti betul lah. Pelajar jawab mesti betul . First kali dapat soalan, kita buat apa kelas? Nombor 3, 4.
Make sure P bersilang Q. P berapa? P semua ni berapa? 1 2 3. Okey, bersilang dengan Q. Q berapa? 2. So yang bersilang adalah 2. So kita lorek 2. Okey, settle satu soalan ni kat sini satu markah eh. Okey, soalan yang kedua. P bersilang dengan Q union R prime dekat sini. Okey, bila prime? Apa maksud prime? Yang bukan eh, yang bukan. So kita settle dalam kurungan dulu. Okey, kita settle Q bagi nombor dulu seperti biasa. 3 4. So kita settle Q. Q berapa nombor dia? 2. Union R. R apa nombor dia? 3 3 4. So kalau union semua sekalilah 2 3 dan 4. Okey, tapi soalan dia dia kata prime, maksudnya bukan nombor 2 3 4 ni. Bukan 2 3 4. Jadi nombor dia berapa? 1. Betul? Okey, nombor dia 1. Bila 1 dia bersilang dengan P. So P ni berapa? 1 2 3. So nombor yang bersilang adalah 1. So pelajar kena lorek lah 1 tu. Okey, pelajar lorek 1. 1 eh. Okey, so ni jawapan dia. So kat sini adalah 2 markah lah. Boleh? Pelajar boleh follow cikgu? Hello. Boleh eh, boleh. Okey. Sebenarnya soalan ni soalan yang keempat lah. Cikgu tak cerita eh. Cikgu tak cerita. Sebab mudah sangat eh. Okey. Soalan yang kita buat tadi tu, yang atas tadi tu, adalah koleksi soalan SPM. Okey. Cikgu ada simpan koleksi soalan SPM sampai 2019. 2018 ke 2019 eh. Okey. So, ni adalah soalan yang kita buat tadi. Soalan SPM sebenar. Senang je soalan dia. Okey. Sebab dia 3 markah, dia masuk bahagian A. Okey, kita pergi kepada persamaan linear. Okey, persamaan linear. Okey, soalan persamaan linear ni dia banyak soalan kebat lah. Dia banyak soalan kebat. Okey, kita boleh buat tak pelajar? Boleh cuba tak? Okey, kita take file sekejap boleh eh? Kita take file sekejap kan banyak sangat kan take file. Okey. Soalan ni tidak boleh menggunakan kaedah matrik. So dia take note dekat sini. So dia boldkan dekat sini. Maksudnya bila dia bold tu totally tak boleh nak menggunakan kaedah matrik lah. Okey, kita tengok soalan. Darjah di bawah menunjukkan kolam ikan berbentuk segi empat tepat dengan perimeter 62. Apa maksud perimeter? Hasil tambah keliling dia. Okey, perimeter ni hasil tambah keliling. Okey, diberi bahawa panjang kolam 3 kali lebar kolam. So, lebar kolam ni X. So, panjang ni 3 kali lebar dia. Maksudnya 3X lah, kita tukar terus 3X. Okey. Lepas tu kita tahulah panjang dia ni kan segi 4 sama kan, segi 4 tepat. Dia kata segi 4 tepat. So dekat sini X, dekat sini 3X. So hasil tambah semua sekali lah. Maksudnya X tambah dengan 3X tambah dengan X tambah dengan 3X sama dengan perimeter dia 62. So tambah je terus. X tambah 3X, 4X tambah X, 5X, 5 tambah 3, so 8X. 62. So X sama dengan 62 bahagi dengan 8. So tekan kalkulator seperti biasa. 62 bahagi dengan 8. So pelajar akan dapat 7.75. 7.75 ni adalah nilai X lah. Okey, soalan dia nak panjang, betul? Dia nak panjang ni lah. Okey, jadi kat sini 3. Maksudnya panjang apa ni tak.
Okey, panjang 3 kali X lah. So X tu adalah 7.75. So pelajar tekan kalkulator saja eh. Tekan kalkulator. So pelajar akan dapat darab dengan 3 tadi, jawapan kita tadi 23.25. So 23.25. So settle. Okey, boleh follow cikgu kan? So dekat sini berapa markah dekat sini? 4 markah. Okey, 4 markah tu datang daripada mana? Datang daripada sinilah. Ni proses dia ni, ni adalah satu markah lah. Okey, so pelajar cari X, kita akan dapat satu markah. Solution dekat sini satu markah, so jawapan akhir dia satu markah. So 4 markah dekat sini, mudah aje. Okey eh, boleh eh? Pelajar boleh? Respon sikit boleh? Boleh. Okey. Soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua. Sekejap eh. Okey, soalan yang kedua. Sama juga, penyelesaian tidak boleh menggunakan kaedah metrik. Okey, so sekarang ni soalan yang dibagi pada kita. Kita tengok eh kat sini. Rajah di bawah menunjukkan sebuah basikal dan sebuah basikal roda 3. Okey, ini basikal roda 3, di basikal lah. Okey, hitung bilangan basikal dan bilangan basikal roda 3 jika terdapat 64 pedal, okey, 74 tayar. Boleh cari tak bilangan basikal dengan bilangan basikal roda 3? Kalau dia bagi pedal, jumlah pedal. So katalah basikal tu kita tukarlah, basikal ni X lah. Basikal, basikal adalah X. Okey. Ni basikal roda 3. Basikal roda 3. Cikgu ringkaskan dia eh, adalah Y. Okey, so sekarang ni dia bagi pada kita pedal. Kita tengok pedal dulu. Kita tengok pedal eh. Kat sini ada berapa pedal? Basikal ni 2 pedal. Okey. Basikal roda 3 ni 2 pedal juga. Okey, kalau bahasa Inggeris ni tricycle lah dipanggil. Ni bicycle, ni tricycle eh. Okey, so dekat sini maksudnya basikal ni 2x. Okey, sebab dia ada 2 pedal tambah dengan 2y. So kita akan dapat, so kita tengok pedal dulu eh. Pedal 60 64, ni adalah persamaan 1. Okey, lepas tu baru kita tengok tayar. Tayar eh. Okey, so basikal ada berapa tayar? 2 tayar. So 2x tambah dengan, kat sini basikal roda 3 ada berapa tayar? 3 tayar. So 3y sama dengan 74 tayar. So kita selesaikan dia. Ni adalah persamaan 2. Pelajar tekan kalkulator boleh pelajar? Kalau dapat soalan persamaan serentak macam ni, ingat tak cara tekan kalkulator? Ingat tak? Okey, kalau dapat soalan persamaan serentak macam ni, kita tekan kalkulator. Tekan kalkulator mode, cari equation, kita tekan 1. Okey, lepas tu kita tengok unknown dia ada berapa, 2x dengan y. So 2 unknown lah. So A1, A1 adalah yang, cikgu conteng sikit, mana ni? Okey, yang ni A1. A1, B1, C1. Kat sini A2, B2. B2 eh, 2 bawah C2. Kalau kita tekan kalkulator lah. Okey, semula eh. Okey, cikgu tekan semula. So dekat sini, kalau kita nak reset satu lah, kita reset balik kan. Okey, mode, cari equation 1, kita tekan 2 unknown. So A1 dia adalah 2. Okey, kita tekan sama dengan. B1 dia adalah 2.
tekan sama dengan C1 dia adalah 64. A2 dia kat bawah, so 2. Okey, B2 dia adalah 3. C2 dia adalah 74. So pelajar tekan kalkulator, so X tu 22. So pelajar dah tahu dah jawapan dia, X 22, Y dia 10. So X 22, Y dia 10. Ha, ni jawapan dia eh. Okey, tapi kalau pelajar tekan kalkulator ni hanya untuk semak. Hanya untuk semak. Pelajar perlu selesaikan soalan ni. Okey, untuk pelajar jawab dapat markah. Yang ni hanya untuk kita semak. So kita macam mana kita nak selesaikan soalan persamaan serentak. So pelajar dah belajar ni soalan persamaan serentak ni senang eh. Okey, dia boleh jadi boleh menggunakan kaedah penghapusan pun boleh, menggunakan kaedah penggantian pun boleh. Terpulang pada pelajar eh. So dekat sini X ni sama, so kita hapuslah. So kita hapuskan dia, so kita tolak kan. Okey, bila kita tolak so habis eh. So kat sini pun mesti tolak, kat sini pun mesti tolak. 2y tolak 3y. 2y tolak 3y, so kita dapat negatif y, betul eh? 2y tolak 3y. Dapat negatif y eh. Okey, sama dengan 64 tolak dengan 74. So tolak 10. So negatif-negatif dia jadi positif lah. So y sama dengan 10. Sama tak jawapan awak? Sama. So dekat sini eh, pelajar buat kaedah penghapusan dekat sini. Kat sini dah 3 markah ni. Kat sini dah 3 markah. Cikgu buat warna apa ni? Okay, purple. So dekat sini kaedah penghapusan ni, saat ni jawapan dia 1 markah, 2 markah. So ada kaedah dia 3 markah. Okay, so lagi 1 markah datang daripada mana? Kaedah penggantian tu lah. Okay, so kita gantikan dia dalam persamaan pertama lah. So 2x tambah dengan 2y sama dengan 64. Y ni adalah 10 lah. So 2x tambah dengan 2, y tu 10 eh, 64, so 20 lah. So 2x 20 datang sini, 64 tolak dengan 20, 64 tolak 20 eh. Okay, so kat sini 60, 4 tolak dengan 20, 40, 44. So 44 bahagi dengan 2, 2 buat datang sini eh. So kita akan dapat 22. So settle kat sini. Kat sini hanya akan dapat 1 markah saja. Okay, sebab dia gantikan. Jawapan kat sini ni penting. So boleh tak pelajar? Boleh tekan kalkulator tak? Hello? Boleh eh? Cikgu tak dengar pelajar respon. Boleh? Boleh, bagus, bagus. Okey, soalan ni. Ha, tekan kalkulator. Cikgu tunggu pelajar tekan kalkulator. Mudah je ni. First kali eh, dapat soalan persamaan serentak. Okey, kita tekan kalkulator lah seperti biasa. Okey, tekan kalkulator, kita simpan jawapan dia siap-siap eh, simpan jawapan siap-siap. So mode equation tekan 1. So pemboleh ubah dia kita tekan 2. So A1, A1 dia di kat sini. So A1 dia adalah 2. B1 dia y ni. Y ni adalah 1 lah. Okey. C1 adalah 8. So kita pergi ke belah bawah A2, negatif X, maksudnya negatif 1 lah. So negatif 1. Okay, B2 ni adalah 4. C2 dia adalah 5 lah, 5. So dekat sini kita dapat X negatif 5, Y dia 18. Betul eh? So kita semak balik X negatif 5 semula. Sekejap, cikgu check balik. So Y dia 18, A dia 2, B dia 1, 8, negatif 1, B2 dia, cikgu tulis apa tadi? B2 dia, nampak macam pelik je.
Okey, jawapan dia sepundung eh. A1 dia 2. Okey, B1 1, C1 8, A2 negatif 1, B2 ni cikgu tak tekan. So kosong, lepas tu B2 ni 4 lah kat sini. Okey, C2 dia 5. Baru betul jawapan dia X3, Y dia 2. So X sama dengan 3, Y sama dengan 2. Okey, so dekat sini kita tengok kita selesaikan dia eh. Dapat tak sama dengan jawapan kita ni eh? Okey, seperti biasa, yang ni persamaan 1, yang ni adalah persamaan 2. So kita samakan X dia. Macam mana nak samakan X dia? So persamaan 2 ni darab dengan 2 lah. So 2 darab dengan negatif X. So negatif 2X tambah 2 mesti darab eh, dengan 2 ni mesti darab dengan yang ni, darab dengan yang ni, darab dengan yang ni eh. Semua mesti darab dengan 2. So 2 darab dengan 4, so kita dapat 8Y sama dengan 2 darab 5, dapat 10. Okey, so settle yang ni eh, darab-darab ni settle. Okey, lepas tu kita ambil balik sama yang atas ni. 1 ni tulis dekat bawah lah. So 2X tambah Y sama dengan 8. So macam mana kita nak hapuskan dia? Negatif 2 dengan 2X, macam mana nak jadikan dia kosong? So mesti negatif 2X tambah 2X sama dengan kosong eh. So dia tak boleh negatif 2X tolak 2X, dia dapat negatif 4X. So kat sini mesti tambah. So cikgu buat pen warna merah lah, tambah. So bila kat sini tambah habis. So kat sini 8Y tambah dengan Y, 9Y sama dengan 10, tambah dengan 8, so 18. So Y sama dengan 18 per 9, kita dapat 2. Sama tak dengan jawapan kita? Sama. So dekat sini solution yang pertama ni cikgu dah cerita tadi, 3 markah lah. So 1 jawapan dia, pelajar tukar tu pun dah 1, solution dia 1, 3 markah. So dah, markah yang keempat dia datang daripada kaedah penggantian. So 2X tambah Y sama dengan 8, ni persamaan 1 kan. So kita gantikan Y dia 2 lah. 2X tambah dengan 2 sama dengan 8. 2X, 2 buat pergi sebelah, 8 tolak 2 dapat 6 bahagi dengan 2. So kita dapat 3. So dekat sini 1 markah. Kat sini 1 markah. Okey, sama dengan jawapan kita. Boleh, boleh follow cikgu. Pelajar, boleh follow cikgu. Boleh eh? Okey. So cuba soalan ni. Tekan calculator. So cikgu tunggu sekejap. Okey, so ni jawapan pelajar dapat eh. So kita tekan calculator. Kita tekan calculator. Okay, mode equation, tekan 1. So kita tekan 2. A1 dia adalah 5. B1 dia negatif 4. Jangan lupa negatif 4. Okay, C1 dia negatif 4 juga. So negatif 4. Okay, A2 dia adalah 1 lah, kat sini 1. So B2 negatif 2. C dia adalah negatif 8. Negatif 8 eh. So kita akan dapat X4, Y dia 6. So settle. Pelajar boleh tekan calculator, settle eh. So kita jawab soalan. Okay, persamaan 1, persamaan 2. So kalau pelajar belajar matematik tambahan, dia menggunakan kaedah penggantian masuk. Eh, tapi sebenarnya kalau dalam matematik moden, kita biasakan menggunakan kaedah penghapusan lah. Okey, contoh dia kita nak samakan 5 kan. X ni nak sama 5, so persamaan 2 darab dengan 5 lah. So 5 darab X, 5X tolak 5 darab dengan 2Y, 10Y sama dengan 5 darab dengan negatif 8. Kita dapat negatif 40. Okey, salin balik atas, 5X tolak 4Y sama dengan
negatif 4. So kita selesaikan dia. Nampak 5x, 5x. Bila 5x, 5x, kita tolak teruslah. Kita tolak. So habis eh. Kat sini tolak. Tolak-tolak jadi tambah. Maksudnya negatif 10y tambah dengan 4y. Sama dengan kat sini tolak. Semua tolak eh. Okey, tolak-tolak jadi tambah. So negatif 40 tambah dengan 4. So dekat sini kita akan dapat negatif 6. Y sama dengan negatif 36. So negatif-negatif kita buanglah. So yang kita dapat 6y sama dengan 36. Y sama dengan 36 bahagi dengan 6 dapat 6. So ni sama dengan jawapan awak. So bila sama, kita markah dia, markah yang pertama ni mesti 3. Jawapan betul 1, solution ni betul 1. Pelajar menggantikan dekat sini ni. Dekat sini 1, so 3 markah. So markah yang keempat datang daripada mana, kita gantikan persamaan dia lah. Okay, 5x tolak 4y sama dengan negatif 4. Okay, y ni 6 eh. So 5x tolak 4 darab dengan 6 sama dengan negatif 4. 5x sama dengan negatif 4 darab 6 negatif 24. Bawa datang sebelah. Okay, bawa datang sebelah, dia akan jadi tambahlah, tambah 24. Betul eh? Tambah 24. So dia akan dapat 20 lah. Okay, tolak 4 tambah 24. So dapat 20. So x sama dengan 20 bahagi dengan 5. So dapat 4. So settle. Okay, kat sini pelajar akan dapat 1 markah. Boleh? Pelajar boleh kat sini? Boleh eh? Hello? Boleh eh? Okey, soalan yang cikgu pilih tadi, yang cikgu buat tadi adalah soalan SPM sebenar. Soalan yang kita jawab tadi itu. Soalan 2015, 2016, 2017, 2018. So mudah je soalan dia. Eh, boleh pelajar eh? Okey, so settle untuk tajuk set dengan tajuk persamaan linear lah. Soalan persamaan linear ni banyak eh. Cikgu banyak koleksi. So cikgu akan sambung kalau ada masa sekejap lagi. So kita pergi kepada tajuk yang keempat lah. Tajuk yang keempat hari ni, bulatan. Okay, soalan bahagian A 4 markah. Okay, dalam bulatan ni pelajar-pelajar 2 je kan. Eh, 2 je formula kan. Pelajar kena tahu pasal bulatan kan. Apa dia pelajar? Luas eh. Pi J, apa pula tak keluar ni. Pi J kuasa 2 untuk luas. Lagi satu, 2 pi J untuk lilitan bulatan. Bulatan. So ada 2 je lah pelajar-pelajar. So yang ni kena tahulah. Yang ni kena tahu. Okey, dalam formula pun diberi eh. Dalam formula pun diberi. Okey, kita tengok soalan dia. Soalan bulatan sekarang ni pattern macam ni lah. Pattern macam ni eh. Okey, Abu ingin membeli segulung dawai untuk memasang pagar di keliling kebunnya. Okey, kawasan blue red menunjukkan kawasan yang perlu dipagar lah. Ni, ni kebun dia. Kawasan yang blue red ni. Okey, menggunakan pi 22/7 hitung jumlah kos. So sekarang ni soalan dia, dia nak kos. Okey, yang perlu disediakan oleh Abu sekiranya 1 meter dawai RM2.50. So 1 meter dawai RM2.50. RM2.50 eh. Okey, panjang kawasan tersebut adalah 2 kali ganda daripada lebar je. So lebar dia 10. Jadi panjang dia berapa? Dua kali ganda. Maksudnya 20 lah. Betul? Okay, so 20 eh. So 2 kali ganda. Okay, kita tengok lagi. So sekarang ni panjang kat sini 5 ni kat sini ada ni nilai dia ni. Sekejap.
So panjang kat sini 5 ni. Okay, so panjang dia keseluruhan ni adalah 20. So dekat sini automatik pelajar tahu 15 lah. 15. So dekat sini nampak ni jejari bulatan. Nampak eh? Jejari bulatan. So kat sini 10, kat sini pun 10 lah. Okay, so kat sini 10, kat sini mesti 10, betul? So sekarang ni kita nak cari kat sini 10 eh. Okay, boleh cari tak hypotenuse dia? Cari hypotenuse dia. Dia soalan bulatan tapi dia kombinasi semua eh. So cari hypotenuse. Okay, 10 kuasa 2. So cikgu-cikgu detail sikit lah hypotenuse ni. Okay, hypotenuse katalah X lah kat sini. X kuasa 2 sama dengan 10 kuasa 2 tambah dengan 5 kuasa 2. So kat sini kita dapat 100 tambah 25. So kat sini X kuasa 2 eh. Jadi X sama dengan kuasa 2 buat datang sebelah 125. So dapat apa? Punca 125. Ha, tekan calculator lah. Okay, punca. So awak nak reset balik apa calculator awak eh. Tekan mode, tekan 1 ni komputer. So settle, reset balik. Okay, macam-macam kaedah reset kan. Okay, so punca 125. So pelajar akan dapat 11.18. So 11.18. So panjang ni 11.18. Okey, panjang mana kita tak ada lagi? So panjang lengkuk ni kita tak ada lagi. Sebab matlamat kita sekarang kita nak cari luas pagar ni. Nak cari ni pagar ni. Okey. Lepas tu dapat panjang dia baru kita darab dengan RM2.50. Ni kita nak cari lagi. Okey, so lilitan bulatan. Lilitan bulatan eh, kita nak cari panjang ni lah. Okey, lilitan bulatan. Bulatan sama dengan 2π j lah. Okey, yang ni pelajar kena tahulah 2π j. So sudut dah ada kat sini, sudut 90/360. Mesti ambil sudut, darab dengan 2, darab dengan pi. Pi dia berapa tadi? Dia bagi tak? Kalau dia bagi pi dekat sini 22/7, kena tekan 22/7. Okey, 22/7 darab dengan jejari dia. Berapa jejari bulatan ni? 10 jejari dia. So dekat sini mesti 10 lah. Okey, so pelajar boleh tekan calculator. Okey. Pelajar tekan calculator boleh? Boleh eh? Okey, untuk mengelakkan kesilapan eh, untuk mengelakkan kesilapan pelajar boleh buat bracket je. Eh, mudah je bracket yang pertama 90 per dengan 360. So tutup bracket. Okey, darab 2. Okey, darab dengan okey, kalau ada bahagi 22/7 lagi ha, tekan calculator macam ni. Okey, darab dengan 10. So pelajar akan dapat 15.5/7. Okey, kalau kita tekan shift ABC kat sini dapat 110/7. Kalau kita tekan lagi dapat perpuluhan lah. Okey, 15.71. So dekat sini 15.71 jawapan dia. Okey, so sekarang ni yang ni 15.71 tu dekat sini. Okey, jadi berapa panjang pagar yang perlu ada? So kita tambah total semua sekali. Okey, pelajar boleh total semua sekali. So cikgu buat kat mana ruangan yang ada kat bawah ni eh. So 15.71 okey, tambah dengan panjang kat sini berapa? 10. Okey, tambah dengan panjang hypotenuse tadi 11.18. Okey, panjang kat sini 15. Tambah dengan 15. So pelajar akan dapat total dia. So 15.571 tambah dengan 10. Okey, tambah dengan 11
0.18 okay, tambah dengan 15. So pelajar akan dapat 51.89. 51.89. Okey, ni adalah panjang dia lah. Okey, so sekarang ni dia nak tahu soalan dia, dia nak hitung jumlah kos lah. Jadi kos kita darab dengan 2.5. Maksudnya kos 51.89 darab dengan RM2.50. So kita dapat, so jawapan awak tadi tu darab dengan 2.5. So kita dapat RM129.74. Okay, RM129.74. So kita hashtag kat situ lah. Okay, ni jumlah kos dia. Okay, boleh follow cikgu. Boleh follow tak untuk soalan bulatan ni? Boleh eh? Okey. So kita pergi kepada soalan yang sedikit direct lah. Okey, direct sikit. Soalan bulatan 4 markah juga. Okey. Tadi eh, soalan tadi berapa markah kat sini? 4 markah eh. 4 markah. So dekat mana kita bagi markah dulu? Okey, kat mana kita bagi markah? Okey, yang pertama sekali eh, bila pelajar tulis formula kat sini, kat sini satu markah lah. Okey, kat sini satu markah, dah ada lagi. So total dia kat sini, total kat sini eh, hasil tambah ni, yang ni kita dah bagi dia markah ni. Ni adalah yang ni lah, kita dah bagi. So total dia satu markah, kat sini satu markah. Okey, markah yang terakhir kita darab dia dengan RM2.50. So kat sini satu markah. So pelajar akan dapat 4 markah total dia. Okey, mudahnya eh, mudah je. Okey, kita pergi kepada soalan yang kedua. Soalan yang kedua, kita keluarkan maklumat yang ada dulu. Rajah 2 menunjukkan sekeping jubil lantai berpusat di O. Okey, so kita tahu kat sini kalau jejari dia 14, so dekat bawah ni pun 14 jugalah. Okey, diberi bahawa perimeter jubil tersebut 39. Apa maksud perimeter? Hasil tambah keliling dia ni. 14 tambah 14 tambah lilitan dapat 39. Okey, hitung luas jubin lantai tersebut. So dia nak kita kira luas jubin lantai tersebut. So macam mana nak cari? Perimeter dah ada. So kita andaikan dia X boleh kat situ eh. Jadi 14 okey, tambah dengan 14 tambah dengan X sama dengan berapa tadi? 39. Okey, so boleh cari tak? Boleh cari tak lilitan bulatan? Boleh cari eh, kita boleh cari dia lilitan bulatan. Soalan dia perimeter hitung luas jubil lantai tersebut. Okey, kalau luas, apa formula dia kalau luas? Pi J kuasa 2 kan? So mesti ada sudut dekat depan kan? So kalau kita nak masuk nilai pi J kuasa 2 saja, tak boleh sebab sudut dia tak ada. So kita kena cari sudut dia dulu. Nak cari sudut dia tu. Okey, kalau cikgu cari lilitan bulatan eh. So soalan ni dia trick pelajar dekat sini. Kalau lilitan bulatan dan bulatan okey sama dengan 2 pi J kan. Okey, lilitan bulatan X ni, X ni dapat berapa kalau kita kira kat sini? 14 tambah 14 20 28. Jadi X tu sama dengan apa? 39 tolak dengan 28. So dapat berapa? 11. Betul 11. Betul eh? So lilitan bulatan ni 11. So 11 sama dengan, kita nak cari sudut ni. Sudut dia theta per 360 darab dengan 2 darab dengan pi darab dengan jejari. So 14.
Okey, cari theta dia dapat berapa. So kita selesaikan yang ni dulu. Yang atas ni kita settlekan dulu 2 darab dengan 14. Ha, supaya pelajar tak keliru dekat sini. Yang ni settle dulu. 2 darab dengan 22/7. Okey, darab dengan 14. So kita darab dulu yang atas tu. So kita akan dapat 88. Maksudnya 88 darab theta ni 88 theta lah. Theta per 360 sama dengan 11. Betul? Kat sini betul eh? So yang ni darab ni. Darab 360 tu. 360 darab 11. 360 darab dengan 11. So kita akan dapat jawapan dia 3960. Okey, cikgu buat kat sini 3960 sama dengan 88 theta. So theta sama dengan 3960 bahagi dengan 88. So pelajar akan dapat theta tu. Okey, bahagi dengan 88. So pelajar akan dapat 45. So sudut dia 45. So dekat sini ni kita tak menjawab soalan lagi eh. Sebab soalan dia dia nak apa? Luas. Luas pi j kuasa pi j kuasa 2. Ni luas dia pi j kuasa 2. So kita baru dapat sudut. So nak cari luas. Luas 45 per 360 darab dengan pi darab dengan jejari dia 14 kuasa 2. Baru menjawab soalan ni. Baru kita jawab soalan. So kita tekan kalkulator. Berapa luas dia? Pelajar boleh tekan kalkulator 45 buat bracket lah senang. 45 per 360 tutup bracket darab dengan 22 per dengan 7. Okey, darab dengan 14 kuasa 2. So pelajar akan dapat luas dia 77. So settle untuk soalan ni. Soalan ni 4 markah. So 4 markah tu datang daripada mana? First kali jawapan ni, ni 1 markah. Okey, pelajar masuk nilai ni, ni 1 markah, 2 markah. 2 markah lagi macam mana kita dapat sudut dia? Okey, kat sini 1 markah. So dekat sini solution dia 1 markah. So pelajar akan dapat 4 markah dekat situ. Boleh? Pelajar boleh follow cikgu? Boleh eh? Okey. Satu lagi soalan. Okey, yang ni cikgu nak pelajar cubalah. Cikgu nak pelajar cuba soalan yang nombor 3. Boleh, boleh cuba. Boleh jawab tak soalan ni? Ke sedang buat? Okey, cikgu respon eh. Boleh cikgu respon? Cikgu jawab, kita bincang sama-sama. Macam mana dapatnya 4 markah? Okey, ni adalah bentuk soalan bulatan sekarang lah. Okey, bukannya soalan direct macam dulu eh. Okey, soalan dia berbentuk ni arah sederhana lah. Okey, dia belum masuk soalan kebat lagi. Kalau soalan kebat dia lain eh. Okey, so rajah 3 di bawah menunjukkan sebuah sektor bulatan berpusat di O. OP sama dengan PQ. OP sama dengan PQ. Okey, so dekat sini point dia. So dekat sini 5, dekat sini 5 eh. Okey. Dan panjang lengkung PS adalah 4. PS adalah 4. Okey. Cari theta dekat sini. Macam mana nak cari theta? Okey, lengkung bulatan dah ada kan? Lilitan bulatan dah ada. So tadi cikgu dah cerita pada pelajar eh. So dua formula kita ada pi j kuasa 2 ni luas 2 pi j lilitan. Okey, lilitan bulatan eh. Okey. So sekarang ni dia dah bagi lilitan bulatan kat kita 4 lah.
Okey, so kalau kita masuk nilai, so cikgu tulis dulu formula eh. Lilitan bulatan okey sama dengan theta per 360 darab dengan 2 darab dengan pi 22/7 darab dengan jejari dia 5. Okey, lilitan bulatan kita dah dapat 4 kat situ. Okey, yang ni tekan kalkulator. Ni settlekan yang ni dulu. Step yang mudah settlekan yang ni dulu. Settlekan. So tekan kalkulator seperti biasa, 2 darab dengan 22/7. Okey. Kita darab dengan 5. So kita akan dapat kat sini 31 3/7. Pelajar tekan shift ABC tu. 220/7 ataupun tekan lagi ABC 31.42. 31.443 eh, kita bundarkan. So 31.43. So theta per 360 darab 31.43. Yang ni darab direct lah. So darab direct. Okay, kita akan dapat 31.43 theta lah. Okay, 360 buat datang sebelah. So 360 darab dengan 4. 360 darab dengan 4. So pelajar akan dapat 1440. So kat sini 1440. So theta 1440 bahagi dengan 31.43. So pelajar akan dapat, mana kalkulator cikgu ni, hilang lah. Sekejap eh. Okey, kita tekan kalkulator 1440 bahagi dengan 31.43. 31.43. Okey, so pelajar akan dapat theta dia 45.82 darjah lah. Okey, theta 45.82 darjah. So settle untuk soalan ni. Okey, soalan ni 2 markah eh. Soalan ni 2 markah. So kat mana kita dapat markah? Of course, jawapan akhir dia ni 1 markah, solution dia 1 markah eh. Okay, kat sini 1 markah, solution dia 1 markah lah, 2 markah. Okey. Dan mungkin pelajar, bila pelajar belajar admit eh, dia ada lagi kaedah yang mudah lah. Okey, yang ni cikgu cerita kaedah mudah. Okey, perimeter kawasan belorek. Boleh cari tak perimeter kawasan belorek? Kat sini berapa? 5 kan? Kat sini 5 kan? Boleh cari tak sini? Panjang ni boleh cari tak? Boleh. Kenapa boleh? Sebab sudut kita dah dapat. So, lilitan bulatan. Lilitan bulatan 2pi j eh. 2pi j. So, sudut dah ada. Sudut dia berapa tadi? 45.82. So, masuk je sudut dia. So, cikgu buat kat sini eh. Sekejap. So, 45.82 per 360 darab dengan 2 darab dengan pi 22/7 darab dengan jejari dia. Jejari the whole tu eh, 10. So, kira dapat berapa lilitan bulatan. So, kita tekan kalkulator saja eh. Okay, belajar matematik untuk menengah atas eh. Kalkulator mesti ada. Okay, kalkulator 570 mesti ada. Okay, untuk kita belajar. Okay, per 360. Okay, tutup bracket, darab dengan 2, darab dengan, buka bracket lagi, 22/7. Okay, kalau pelajar takut salah, make sure pelajar letak bracket lah. Okay, 10. So, kita dapat jawapan dia 8. So, 8 eh. Panjang ni 8 cm. So, perimeter. Okay, kat sini dah ada ni. Kat sini satu markah. Kat sini dah satu markah.
Okey, perimeter kita tambahlah. 10 tambah 10 tambah 8. 10 tambah 10 tambah dengan 8. So, kita dapat perimeter dia 20, 28. So, dekat sini satu markah. Okey, biasakan eh. Kalau nak jawab periksa, biasakan hashtag lah. Dekat sini satu markah. So, settle untuk tajuk bulatan. Okey, pelajar boleh boleh follow cikgu lagi tak? Boleh? Boleh eh? So, dah berapa tajuk kita belajar? 4 tajuk, betul? So, 4 tajuk eh? So, 4 tajuk yang mudah. Okey, kalau ada soalan, pelajar boleh tanya cikgu. Ini adalah bentuk soalan lah. Ini adalah bentuk soalan. So, dalam grup kita tu, cikgu akan share soalan-soalan SPM tu lah. SPM yang lepas. So, cikgu pelajar boleh tanya cikgu. Ada soalan nak tanya cikgu tak? Ada soalan tanya? Tak ada ya? Tak ada. Faham lah ke? Faham semua eh? God, sorry eh. Okay. So, untuk yang terakhir hari ni, graf laju masa. Okay, so mesti tulis kat sini lah. Laju bahagi dengan masa. Okey, kecerunan ni menunjukkan pecutan. So, pecutan ni apa dia? Apa sahaja dibahagi dengan masa. So, mesti ada perkataan kadar. Kadar perubahan laju. Okey, soalan dia cari jarak. So, maksudnya jarak tadi cikgu dah bagi tahu luas graf eh. Cari jarak dalam meter yang dilalui oleh zarah dalam tempoh 15 saat. Okey, macam mana nak cari jarak? So, kat sini lah. A, luas kat sini lah. A tambah dengan B tambah dengan C. So, pelajar kena ada lah kemahiran tu. Kira A tambah B tambah C. So, cik padam sikit. So, jarak sama dengan A tambah B tambah dengan C. A ni gambar apa ni kelas? Gambar apa ni A ni? Okey, trapezium. Macam mana nak kira trapezium? 1 per 2 A tambah B. 8 tambah 20 darab dengan tinggi dia 4 lah. So, ni adalah untuk A. So, tambah dengan B. B ni berapa? Kat sini 5. 5 darab dengan 20 eh. So, 5 darab dengan 20. So, B luas segi 4 ni lah. 5 darab 20. Okay, C 1 per 2 darab tapak dia. Tapak dia berapa ni? 6. 6 kali tinggi, 6 kali 20. So macam ni lah. Ni solution dia. Ni cara kira dia lah. So ada 3 kat situ. Okay, so tekan calculator seperti biasa. Okay, kalau pelajar tera matematik dah biasa sifir, boleh boleh congak je ni. 8 tambah 20, tak pun potong kat sini. 2 kali 1, 2 kali 2. So, dekat sini 28 darab 2, 56. Betul? Tambah dengan 5 darab 20, 100. Tambah dengan kat sini. Potonglah 2 kali 1, 2 kali 3. 3 darab 2 dengan 20, so 60. So, tambah semua sekali. Okay, tambah semua sekali dapat apa? 56 tambah 60, so 116 eh. 116 tambah 100, 216. So settle. Senang je kan? Senang tak pelajar? Mudah. Ha, okay. Alhamdulillah. Kalau mudah tu alhamdulillah. Okay, kalau soalan ni satu lagi. Kita ada 5 minit lagi. Satu lagi. Ha, ni soalan dia aras tinggi sedikit lah. Tinggi sikit. Sebab dia tak bagi nilai T eh. So, graf laju masa. So, pelajar take note dekat sini. Laju masa. Laju masa. So, kecerunan dekat sini pecutan. Pecutan. So, pelajar dah tahu dah. Pecutan. Jarak bahagi dengan masa. Laju bahagi masa eh. Laju bahagi dengan masa. So pelajar dah tahu. Okey, baru kita baca soalan eh.
Rajah lapar menunjukkan gerakan suatu objek untuk tempoh T saat. Okey, cari nilai T. Okey, jika jarak yang dilalui. Okey, untuk 9 saat yang pertama. 9 saat yang pertama ialah 3/4 jarak yang dilalui pada kelajuan seragam. Okey, kat sini 3/4 daripada kelajuan seragam. So, boleh cari tak soalan dia? Boleh cari T tak? Boleh eh. So, sekarang ni jarak kita tahu dah, luas di bawah graf menunjukkan jarak. So, kita cari jarak kat sini dulu. Trapezium yang pertama ni. Okey, so trapezium tu macam mana nak cari luas dia? Trapezium 1/2 A tambah B, 4 tambah dengan 8. Tambah 8 darab dengan 9. Okey eh. So kita dapat trapezium tu. So 4 tambah 8 12. 12 bahagi dengan 2, so kita dapat 6. So kat sini kita dapat 6, 6 kali 9 54. So kita dah dapat dah luas kat sini adalah 54. 54. Boleh cari T tak? Sebab dia kata kat sini, luas kat sini 3/4 daripada 54. So kita carilah 3/4 daripada 54. Berapa? 3/4 darab dengan 54. 3/4 darab dengan 54. So tekan kalkulator. Mana kalkulator cikgu hilang dah? Pelajar tolong tekan kalkulator boleh? Kat sini 40.5. Betul. So 40.5 adalah sini lah. 40.5 eh. Sekejap cikgu keluarkan kalkulator cikgu. Kita darab dengan 54. Okey, bahagi dengan 4 eh. So jawapan 40.5. 40.5 ni adalah luas dia. Okey, adalah luas dia. So 40.5. So nak cari segi 4. Nak cari segi 4, panjang darab lebar dia, betul eh. So T tolak dengan 9. Cuba bawah sikit lah. Okay. So kita kira T tolak 9 darab dengan tinggi 8. Okay, sama dengan 40.5. So darab macam biasa lah. Ni kita kembangkan eh. T darab dengan 8. So 8 T, 9 darab dengan 8. 9 darab 8 berapa? 72. Tolak 72. Betul? Macam tak dapat je nilai ni. Okay. Sama dengan 40.5. So 8T 72 bawa ke sebelah. 40.5 tambah dengan 72. So kita kira sikit. 40.5 tambah dengan 72. So kita dapat 112.5. T sama dengan 112.5 bahagi dengan 8. So kita akan dapat bahagi dengan 8. So kita akan dapat 14. So 14.06 lah. 14.06 T dia. Logik tak? Logik eh, logik. So kat sini 9 saat. So kat sini 14 saat. Okay. So pelajar boleh follow cikgu eh. Boleh follow cikgu. Okay, lepas ni cikgu akan share nota ni lah dalam bentuk YouTube lah. Okay, pelajar boleh follow juga channel cikgu. Cikgu ada channel cikgu eh. So dalam channel cikgu ada pelajar tanya soalan, so cikgu akan respon. Boleh follow lah. Okey, rasanya itu saja daripada cikgu untuk hari ini. Last kali ada soalan tak?